MeeHoon pizza aku meremoh lah buat. Botan MeeHoon Thailand keluaran Vermi Sdn Bhd ni kau merendam 15 minit. Tumis bawang Holland hingga wangi, masukkan cili kisar. Tumis kejap, masukkan ayam cincang, masak hingga keperangan, masukkan sos pasta. Cili sos, secawan air, garam, sebut lada hitam, daun parsley. Biarkan sos tu merenih sehingga pekat, tutup api. Tumis bawang putih hingga wangi, masukkan MeeHoon. Garam dicampur secawan air, daun parsley, masak sehingga MeeHoon lembut. Gaul MeeHoon tu dengan putih telur. Kuali sapu minyak, letakkan separuh bihun, ratakan. Goreng dengan api yang kecil, bila dah garing sebelah, terbalikkan, tutup api. Letak mozzarella cheese, sapukan sos, letak mozzarella cheese lagi. Chicken slice kalau suka, capsicum berwarna-warni, baru nampak cantik. Tutup kuali, masak dengan api yang kecil sehingga garing. Cik tengok, dah siap. Unik dan sedap, jimat belanja tapi jangan jimat kasih sayang.